Hello, Assalamualaikum guys. So, kali ni kita nak lihat macam mana nak install masuk ke dalam Linux environment kita software-software tambahan. Contoh software tambahan ni, package ni yang dinamakan package ni kalau dalam Linux adalah contohnya macam kita nak install antivirus ataupun kita nak install LibreOffice ataupun kita nak install Gimp photo editor ataupun sebenarnya kita ada Xwindow dalam Linux environment, sama ada GNOME ataupun KDE, cuma kita tak install lagi. So contohnya kita nak tambah ability untuk buat web server ataupun web hosting, so kita boleh install web server, contoh macam Apache Nginx. So kita boleh add package dalam kita ada RedHat. Dalam CentOS kita, CentOS ni sebenarnya family RedHat. Dia adalah family RedHat. Dan family RedHat ni dia dah sediakan online repository server yang mana dalam tu kita ada banyak package yang dah dikumpulkan. Contohnya bind server, ataupun kita boleh install latest Apache web server, ataupun kita boleh install Nginx web server, ataupun kita boleh install Xwindow. Semua tu dah dikumpulkan dalam RPM ataupun RedHat Package Manager. Kita dah kumpulkan repository dia dalam RedHat Package Manager. RedHat Package Manager ni adalah servis daripada RedHat sendiri yang mana dia mengumpulkan package-package ataupun installer software untuk Linux operating system. Jadi untuk akses kepada repository service tersebut, kita perlukan YAM. YAM ni apa? YAM ni cuma command line tools, yang mana korang boleh macam tu lah, korang boleh check untuk YAM kita ni okey ke tak. Kita boleh buat YAM update, ataupun kita nak dapatkan versi YAM yang terkini, boleh buat YAM update. Contohnya kalau kita nak install satu package, just install dengan package name dia lah. Okay, package name. So package name ni sebenarnya dah available. Nanti kita akan tunjukkan macam mana untuk memilih package name. Dan kita install. Kalau nak tambahkan pression baru, install. Kalau nak buang package yang sedia ada, kita boleh gunakan erase. Kalau kita nak tahu package yang kita tengah pakai, kita gunakan info. Info ni just nak tahu version dia berapa, dependency dia apa. Contoh dia lah. So ini kita boleh cuba try install satu antivirus dalam Linux server, iaitu free antivirus ataupun open source antivirus, nama dia ClamAV. Clam antivirus. Clam ni macam clam lah, kepah. And then kita akan tengok juga macam mana nak install ataupun update HTTPD dalam Linux sistem kita. And then last sekali kita akan lihat macam mana nak install KDE ataupun GNOME UI ataupun Xwindow. We call it Xwindow. So kita lihat satu-satu lah. First thing, obviously kita kena onkan kita punya virtual box. Okay, kita ada virtual box kita onkan kita punya Linux virtual machine, dan kita akan dapat macam tu. So first thing, obviously kita biasanya saya zoom dulu. Zoom kejap. Sebab kalau tak zoom nanti tak nampak apa tulisan yang saya tengah punch in di sini. Okay. So untuk kita zoom out kejap. So untuk install ClamAV, mula-mula kita masuk dulu sebagai FSCM pun boleh. Dan nanti kita akan switch user lah. Sebab nak install ni kena gunakan root access. Silap password. FSTM. Ini contoh dia, last page. Okay. So kita dah masuk di sini dan kita kena punch in YAM minus install AV. Try YAM install ClamAV.
korang kena masuk sebagai root. Masuk sebagai root. Clear kejap clear. So kita buat su. Su ni macam switch user. Root. Letak password. So sekarang kita root. Ataupun korang boleh gunakan sudo lah. Okay, kalau korang dah masuk sebagai root, terus type yum install ClamAV. Okay guys, kita sambung lagi. Kita nak cuba install ClamAV. By right, ClamAV ataupun antivirus ni tidak diinstal secara automatik, secara default tak ada dalam package Linux CentOS 7. Jadi first thing kita kena minta dia install EPEL release. So ini adalah extra package. Okay, so kita run di sini. Clear. So kita zoom kejap. Sebab kita nak show apa ni? Nak show yang ni. So kita yum -y install EPEL release. So pastikan kau ada internet Okay, kau ada internet, so that nanti dia orang akan install EPEL release ni dan selesailah, dah install. Then kita minta dia clean all, type clear. Okay, dah install lah EPEL release. Dan kita buat yum clean all. Ni untuk buang ni lah all files dengan installation files. Then kita buat pula yum install ClamAV. Okay. So sebab apa kita nak install EPEL release, so that dia boleh recognize ClamAV repository. Okay, ClamAV repository. So nanti additional ataupun extra package yang lain kita boleh terus install lah. So lihat apa yang dah buat. Okay, so dia tengah download ClamAV. Okay, dia tengah download ClamAV. So ClamAV ni untuk kita protect kita punya Linux machine daripada virus lah, antivirus. Dah namanya antivirus kan. Cumanya mungkin ada few setup yang kita kena buat, tapi yang tu saya tak tunjuk dan kemudian kita boleh usahakan. So kalau ikut dalam slide tu, selepas kita install ClamAV, boleh tak kita cuba untuk install HTTPD dan kemudian kita akan cuba install kita punya Xwindow. Sebab kalau nak kita test HTTPD kita working ataupun tak, kita kena access menggunakan browser. Browser ada dalam Xwindow lah. So tutorial ni cuma nak install je dulu. Kalau macam mana nak gunakan, nak set up web server ataupun macam mana nak gunakan Xwindow, itu adalah pada tutorial yang seterusnya. Okay, kalau ada option macam ni, dia kata yes or no, yes je lah. Okay, Y, enter, nanti akan download. So kat situ mungkin ambil masa sikit. Okay, kita tengah install ClamAV. Kita tengah install package. Kita tengah install package ClamAV. Kita tengah download. Tunggu kejap dia download. Habis. Okay, so sekarang dah complete. Okay, guys, dah complete. Dan clear balik. Kita kembali kepada slide semula dan pada slide seterusnya kita akan install HTTPD. Install, update,
yum update HTTPD. So kenapa guna HTTPD untuk web server? Itu memang lama dah dia establish nama HTTPD. HTTP itu merujuk kepada protokol HTTP, D itu merujuk pada daemon ataupun background service. Yum update HTTPD. Package available but not installed. Okay. Dan sekarang ni kita install lah. Yum install HTTPD. Yum install HTTPD. Zoom kejap. Okay, is this okay? Macam biasa, klik yes. Jadi sekarang ni tengah download HTTPD untuk dia install. Okay, untuk dia install dalam mesin kita. Okay, Yahoo complete. HTTPD ni kita tak tunjuk macam nak on dia. Later ada satu lagi tutorial untuk kita manage admin dia lah. Sekarang ni kita tengok macam mana kita nak group install GNOME Desktop dengan Graphical Administration Tools. Okay, so kita run. Zoom balik. Yum. Ini bawah ni. Group install. Yang ni dia akan install GNOME Desktop bersama dengan ni group dia lah. Apa tadi? Graphical Administration Tools. Graphical Administration Tools. Okay. Sekarang ni dia download macam-macam, banyak daripada sini. Yang group install GNOME Desktop dan Graphical Administration Tools, yang mana kita akan pakai nantilah dalam tutorial yang seterusnya, macam mana menggunakan Xwindow. Zoom out. So dia install banyak benda lah sebenarnya. Yang ni dia macam install balik the whole Windows. So kita tunggulah kejap Banyak juga dia install lah. Okay, yes. Wow, 2.4 gig. So 24 gig. Yang ni kalau korang perlukan untuk run Xwindow, run lah. Kalau tak perlu, tak apa. Saya terpaksa nak guna dia. Okay, 2.4 gig. Ambil masa sebenarnya ni, 24 gig. Install size dah 2.4 gig. Total download size 786. So agak banyak lah dia download. Sebab ini adalah GUI ataupun kalau dalam Windows environment, dia adalah Windows interface punya file. Contohnya macam GUI, graphical user interface untuk file manager, graphical user interface untuk notepad contoh dia. So di install sekali. Ataupun Paint kan, Paint, kita ada Paint, itu di install sekali. Jadi macam file manager, navigator, ataupun graphical user interface untuk network, ataupun graphical interface untuk bind server, ataupun kita nak lihat status Apache web server contohnya, dia dah siapkan dalam tu. Kita boleh lihat services, background services secara GUI. So ini adalah Xwindow ya. Sekarang ni kita gunakan CLI, banyak kita gunakan CLI. Jadi selepas kita install Xwindow ni, baru kita boleh nampak dia punya GUI. So awal-awal tu memang kita bincang macam mana nak gunakan CLI supaya kita membiasakan diri dengan command line. Especially kalau contohnya kita punya server di tempat yang jauh.
di dalam server kita ada dekat US ataupun server kita ada dekat overseas. Jadinya cara yang paling cepat adalah melalui CLI. Tapi kalau katakan kita nak gunakan dia sebagai desktop, dan kita boleh install GNOME ataupun KDE. Macam ni lah, ambil masa sikit. Sebab tu masa kita download image tu, kita cuma download 1 gig sahaja. Sebab 1 gig tu adalah yang minimal. Itu yang dinamakan sebagai minimal. So core Linux dengan dia punya CLI. Tapi GUI tidak disertakan dalam 1 gig ISO image yang kita download sebelum ni. Kalau kita nak sekalikan dengan GUI sekali, mungkin lebih, obviously dia akan jadi lebih daripada 1 gig. Mungkin 2 ataupun 3 ataupun 4 gig. Macam sekarang ni lah. Jadi kita tunggulah sampai dia habis install. Baik Iman, ni cuma installation saja. Okey, kalau dah settle nanti, kemudian nanti saya akan tunjuk macam mana kita nak gunakan Xwindow sebagai GUI. Nah, itu adalah tutorial yang lain. Jadi kita tunggulah. Kita tunggu sampai dia habis, selesai. Okey, selesai sudah kita punya installation. Kita gunakan YAM untuk install ClamAV satu, kita install HTTPD server, web server, dan satu lagi kita install GNOME Desktop. Dan next time insyaAllah kita akan lihat macam mana nak gunakan desktop system dalam Linux. Sebelum tu kita tunggu kepada seterusnya. Sementara tu saya tangguh dulu dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.